Perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna melaksanakan stok penimbal gula putih bertapis bermula 1 Januari lalu. Menterinya Datuk Seri Alexander Nanda lagi memaklumkan ia susulan isu pembekalan gula terjejas ekoran penutupan kilang akibat jangkitan COVID-19. Justru, Central Sugar Refinery Sdn Bhd dan MSM Malaysia Holdings Bhd diarah melaksanakan stok penimbal berjumlah 53,000 tan metrik bagi gula putih bertapis. Ia hanya digunakan apabila berlaku kekurangan bekalan di sesuatu kawasan selaras dengan arahan pengawal bekalan. Tiga strategi lain turut dirangka bagi memastikan pengeluaran dan bekalan gula dalam pasaran domestik tidak terjejas. Antaranya, kuantiti gula pasir putih bertapis disimpan secara stok terapung pada kadar yang ditetapkan iaitu selama 11 hingga 15 hari.